Allahumma salli wa sallim asrafa salati wa taslim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin ar-Raufur Rahim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Dihormati Ustaz Zaki, tuan-tuan, puan-puan, sidang hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Alhamdulillah, puji syukur setinggi-tingginya kita rafakkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat bersama lagi pada pagi ini. Saya rasa macam puas sihat sikit. Bantu semua apa sebagainya. Tuan-tuan sekalian, mudah-mudahan Allah berikan kesihatan. Kuliah tak ada cuti, MC pun tak ada. Tuan-tuan sekalian, selagi boleh duk ni, duk ni kuat kan. Ada orang, ada yang meninggal waktu tengah mengajar. Kan husnul khatimah tu. Baik, mudah-mudahan insyaAllah. Kita berhenti kat mana kan? Azan iqamah kan? Tidak. Habis dah azan dengan iqamah kan? Sembilan puluh tujuh. Perkara-perkara sunat dalam solat. Tidak. Azan iqamah saya ingat dalam pandang itu. Azan iqamah. Perkara-perkara sunat dalam solat. Perkara sunat dalam solat dibahagikan kepada dua, iaitulah sunat hai'ah dan sunat ab'af. Sunat hai'at atau sunat ab'af. Sunat dia sunat hai'at, dia bahasa dia pun kita boleh faham lah, kita boleh rasa lah. Aba'au, rasa berat lah. Hai'at, ringan ke berat? Ringan. Bunyi bahasa tu pun kita dah tahu dah berat ringan. Kalau subhanallah salli ala sayyidina Muhammad, kalau berat ni dia kena apa? Ganti dengan sujud sahwi. Tidak? Kalau ringan, tak payah ganti dengan sujud sahwi. Dia sekadar kehilangan benda sunat, pahala-pahala sunat bila dia tinggal benda baru. Tapi kalau sujud, kalau benda sunat apa-apa ni dia ketinggalan, nanti dia boleh ganti balik yang dia tertinggal dengan sujud sahwi. Kita kalau tertinggal benda sunat, walaupun sunat hai'at, walaupun sunat apa-apa, sunat yang berat, tak boleh nak patah balik dah dalam sembahyang. Tak boleh patah balik. Masalli ala sayyidina Muhammad. Saya kita tengok satu-satu. Saya nak beritahu contoh baru-baru ni, ada orang tak mesej kat saya. Tanya, ustaz ni, Tok Imam ni tiba-tiba dia terlupa duduk, macam mana cerita? Jadi kita akan masuk dalam waktu. Baik, sunat hai'at. Apa maksud sunat hai'at? Sunat hai'at kalau ditinggalkan tidak menjadi apa-apa. Sebaliknya, kalau sunat ab'af ditinggalkan, maka disunatkan untuk sujud sahwi. Ia mengandungi 14 perkara. Apa dia 14 perkara ni? Sunat hai'at ataupun sunat hai'ah. Yang pertama, mengangkat tangan. Ketika takbiratul ihram, mengangkat tangan ini hendaklah kedua-dua tangan itu menghadap kiblat. Kedua-dua ibu jarinya sampai dekat cuping telinga ni, level cuping telinga, dan bersempadanan dengan bahu. Maksud dia level bahu ni dekat dengan telinga macam tu. Ni untuk orang lelaki. Orang perempuan duduk bawah ni, level bahu kan. Ni kita berbincang ni mazhab Imam Syafi'i. Dia ada berbeza-beza daripada mazhab-mazhab yang lain. Tentu akan jumpa ni kalau kita pergi Mekah, ada orang sembahyang macam ni, dia akan takbir Allahuakbar kan. Orang lelaki Allahuakbar. Mazhab Imam Ahmad, mazhab Imam Syafi'i, lebar telinga dengan masalli ala sayyidina Muhammad, dia apa, ibu jari dia sampai ke bawah cuping telinga di sini. Lebar ni, lebar telinga ni. Maksudnya selari dengan sini. Tak payah dia ambil pembaring hukum lah, gagak lah. Faham tak? Kemudian dua tapak tangan ni menghadap ke arah kiblat. Sama orang perempuan pun menghadap ke arah kiblat. Faham? Kemudian jari ni dibuka sedikit untuk orang lelaki-lelaki. Orang perempuan jari dirapatkan. Faham? Kemudian duduk sama level dia dengan bahu. Maksudnya bukan macam tu. Bukan dibuka macam tu. Faham ni? Sebab tu orang tu tanya, ustaz, macam mana kita tak mau bagi duduk fikir macam-macam dalam sembahyang, tak mau bagi duduk meriwang, merata dalam sembahyang. Cara dia ialah duduk dia panggil apa? Duduk monitor, duduk pedoh. Tak pedoh. Orang sini cakap pedoh lah. Benda-benda yang kita duk buat dalam kita. Ni sekarang ni kita tahu, oh rupanya kena angkat tangan macam ni. Dua tapak tangan menghadap kiblat, jari buka sikit. Waktu tu banyak, tiga, dua, ada tiga, empat, ada enam benda yang bergerak sekali, yang serentak waktu tu.
Satu dengan lintah niat dalam hati. Satu yang kedua dia sebut Allahu Akbar. Yang nak kena jaga ak, nak kena jaga bar, nak kena, faham tak? Kemudian nak mengangkat tangan lagi waktu tu. Kemudian nak angkat tangan pula, dua tapak tangan menghadap kiblat pula. Kemudian nak buka jari pula. Kemudian nak kena label yang ni pula. Waktu nak angkat tu waktu au tu sama angkat, waktu bar tu sama turun. Punya banyak benda yang kita nak kena monitor, nak kena pastikan kesempurnaan. Waktu tak sempat nak fikir benda-benda yang lain ni. Sama juga duk baca Fatihah dengan duk jaga Alhamdulillahirrabbilalamin, duk jaga perkataan, duk jaga syadah, duk jaga baris. Tak sempat kita nak fikir yang lain. Kalau kita duk sempat tu, kita duk monitor benda yang kita duk buat. Faham tak ni? Ni saya main lambat ni bukan pasal apa. Pasal pagi tadi pergi semayang subuh. Bila pergi semayang subuh, bersalli ala Sayyidina Muhammad, saya sampai tu daripada start semayang. Lepas daripada start semayang tu, imam yang semayang tu dia baca silap. Dia baca dah, dia baca surah sajadah silap. Tak apa, memang silap banyak pun dalam surah sajadah pun. Bersilap-silap saja-saja. Tapi tak apa, tak batas semayang. Yang batas semayang adalah surah apa? Fatihah. Dia baca tu Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Silap mana tu? Sajadah hilang. Waladhalin, sadari hilang. Kan, maksudnya sirat dia ada dua tiga tempat yang salah. Saya terpaksa mufarakah. Pasal apa mufarakah? Pasal Fatihah dia silap. Bila saya balik, saya post dekat jawatan kuasa ni, saya kata tolonglah pastikan imam yang kita lantik tu imam yang sahih bacaan dia. Post semua. Kemudian dia boleh tegak dengan saya. Dia kata yang orang yang lain pasal apa tak main-main kat sini, yang tiga semua tak elok, pasal apa yang pergi semua-semua makmur semua pergi lari kat luar, pasal apa semayang di luar. Saya kata pergi semayang, orang pergi semayang kat luar pasal imam tu baca tak betul. Kalau imam baca betul, dia harus salahkan orang yang lari kat luar. Dia kata orang yang lari kat luar tu lah main jadi imam kat sini. Dia bukan boleh simpli-simpli orang-orang makmur-makmur nak pergi saya jadi imam, saya imam. Kan kita ada jawatan kuasa, jawatan kuasa tu yang pilih imam. Ini dah susulah jadual imam tu, tegak dengan saya daripada pagi tadi. Itu kita tak payah ada jabatan kuasa lah. Siapa-siapa boleh pergi depan dia tu. Faham tak? Sebab dia akan merosakkan Nabi Muhammad SAW. Itu cerita dia. Baik, dengan sekalian. Itu kalau ada jabatan kuasa masjid kau sini tu, prihatin-prihatin sikit bab-bab yang macam tu. Kadang makmum dia tak boleh nak, dia tak boleh nak cakap. Saya pernah sebut dekat jabatan kuasa, dia kata apa? Ustaz, dia kan orang lama dah, Ustaz. Dia orang lama dah. Bukan dia orang lama. Lepas tu bila kita sebut pula, ambil lah orang lain, cubalah cari yang lain. Dia kata, kami surau bukan macam masjid. Kami surau orang yang sukarela aja, bukan bayar duit pun. Saya kata, walaupun terpaksa bayar duit untuk pastikan sempurna sembahyang tu. Faham tak? Walaupun terpaksa pergi cari orang luar yang kita bayar duit, asalkan sembahyang tu boleh jadi sempurna. Daripada kita kira dapat keluar duit sikit, tapi ambil imam yang baca tak betul. Habis rosak, habis semua. Faham tak? Waktu marah kat perempuan pula kan, saya sambung kan. Baik, Masya Allah. Berkira sungguh dengan hak Allah. Oh, yang dia boleh beli kereta besar-besar tu. Faham tak? Oh, Masya Allah, beli Astro yang bayar full tu. 100 lebih punya bayar tu. Faham tak sekalian? Tapi nak buat pula, kalau jemaah masjid, kau tak ada duit, tak ada peruntukan untuk tu, ambil seorang RM20 sebulan. Ambil kau ni RM10, RM20, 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 dapat RM500, ni bayar gaji dekat tu imam. Pasal apa? Dia nak pergi cari budak-budak Hafiz orang ke apa-apa jadi imam kami. Kita tonton duit seorang sikit, bayar tu. Boleh tak? Boleh. Asalkan kita semua nak semayang, kita tenang semayang apa sebagainya. Baik. Dia macam apa... Imam pelepah pisang. Pelepah pisang. Kalau pelepah nyok, dia tua-tua dia lurus sendiri. Kalau pelepah pisang dia tua lama tapi dia tak lurus, dia duduk bentuk. Dia kena tunggu orang pi rop dari sini baru dia turun. Faham dah. Baik. Yang kedua, okey, yang kedua mengangkat tangan ketika rukuk bagaimana takbiratul ihram. Yang kedua sunat haiat ni mengangkat tangan ketika rukuk. Rukuk waktu dia nak bangun tu dia angkat tangan. Ni, waktu kita angkat tangan ketika rukuk, tolong jaga ni. Dia pergerakan dia sama, dia panggil takbir intiqalat. Apa takbir intiqalat? Intiqalat ni pindah.
Kalau dia angkat tangan, kalau dia sebut takbir tu dah pun duduk dalam buku tu, bukan nama intiqalat lagi. Dia bukan nama pindah dah, faham tak? Jadi kalau kita nak buat takbir ini, dia mesti buat dalam waktu pergerakan tu. Faham tak? Contoh macam kita rokok kan? Sami'allahu liman hamidah. Nampak tak? Jangan buat ni. Sami'allahu liman hamidah. Yang ni bukan takbir intiqalat dah, tu bukan pindah rukun dah, tu dah duduk dalam rukun dah. Faham tak? Ha, tu. Jadi cuba bagi cantik-cantik waktu kita rukuk. Sama-sama bangun tu. Sami'allahu liman hamidah. Lepas tu jangan duk goyang je lah. Jangan duk goyang macam tu kan. Saya semayang baru, saya semayang tepi saya baru ni, waktu di Kuala Lumpur mari ni. Dia duduk rokok tepi saya, dia duduk rokok dia faham tak? Dia spring. Kita nak tegur, elok habis bagi salam, dia keluar. Kita nak tegur, tegur lah kuliah, dia tak ada lah, dia balik dah, esok dia buat lagi. Pasal tak mau mengaji. Faham? Bila sebut takbir intiqalat, ingat takbir rukun, dia berlaku waktu pindah rukun, waktu pindah rukun. Sama macam kita turun, Allahu Akbar. Jangan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh, itu. Dia dah turun lah, baru dia sebut. Okay. Yang jadi masalah dia bila imam. Untuk ingat. Imam, dia kalau waktu dia rokok, makmum main lambat, makmum dapat pos, dapat rokok sekejap dengan imam kan. Waktu tu makmum dia dapat rakaat dia. Dia dapat rakaat dia. Faham tak? Yang jadi masalah dia apabila imam dia bangun dah, baru dia kata sami Allahu liman hamidah. Apa yang akan jadi? Makmum ni lari dia main. Dia pun Allahu Akbar, dia perokok. Kemudian baru dia dengar sami Allahu liman hamidah. Dia kata, oh lega, alhamdulillah dapat rakaat ni. Padahalnya imam dah bangun dah. Dia baru sebut sami Allahu liman hamidah. Nampak tak? Waktu tu makmum ni sebenarnya tak dapat rakaat ni, tapi dia rasa dia dapat rakaat disebabkan kesilapan imam tu. Jadi tolong kalau jadi imam, dia pergerakan sama tu sebut supaya makmum di belakang tidak keliru dengan pergerakan imam. Boleh faham ni? Tambah orang perempuan duduk belakang ni tak nampak apa tu. Faham tak? Duduk belakang tirai tu. Baru ni apa jadi? Perempuan tahu? Tu di Kuala Lumpur. Dia pun cerita. Bila tu imam semayang raya, terlupa takbir. Yang kedua, selalu yang pertama orang jangan lupa, orang selalu lupa yang kedua. Faham? Di tampang pun jadi raya apa ni. Dia bangun apa? Allahu Akbar. Rakaat kedua kan? Tu bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai habis baca Fatihah baru dia teringat. Lupa angkat takbir. Tak ada apa-apa. Dia angkat takbir Allahu Akbar. Tuan-tuan tahu apa jadi? Lu muslimat rokok dia. Rokoklah dia. Betul tak? Oh. Betul? Allahu Akbar. Masa apa tak sami Allahu Akbar Nabi lah. Lepas tu Allahu Akbar. Kan? Lepas pun duduk sujud pun sujud. Lepas tu Allahu Akbar. Duduk antara sujud. Lepas tu Allah, dia dah tahiyat dah. Dah bagi salam lah. Kawan tu duduk Allahu Akbar lagi. Banyak apa banyak sangat Allah. Faham tak? Sebab tu biar muslimat kadang-kadang dia buka tu pun tu imam tak henti. Dia payah lah. Kalau dah terlepas benda sunat, saya sebut tadi. Terlepas benda sunat, tak payah patah balik ke dah. Benda sunat, kalau dia terlepas dah, tak kira lah arba'ah ke, hai'at ke, dia dah pi kepada rukun yang baru, jangan patah balik. Kalau dia patah balik, rosak mayat. Faham tak? Maksudnya azimah tu. Ni, bahkan sampai kita baca Fatihah ni. Kita baca doa iftitah. Doa iftitah ni, apa hukum dia? Sunat. Sunat apa? Hai'at. Sunat ringan je. Kalau dia tak baca boleh lah. Boleh.
Dia ingat, kalau dia dah ingat ni, kalau dia dah masuk rukun yang selepas daripada tu, tak boleh patah balik lah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dia nak baca apa tu? Fatihah. Cuba tadi doa kita tak baca. Wajah tu wajah lillahi qadras samawati wal ardh. Waktu tu wasap semuanya. Sebab dia dah masuk rukun lah, tak boleh balik patah. Berhenti semayang? Tak payah, tak payah lah. Dia sebenarnya dia tak payah berhenti semayang pun. Yang kalau nak kena patah balik ni ialah yang tertinggal rukun. Yang tertinggal rukun dia kena patah balik. Yang sunat jangan patah balik dah. Jangan patah balik dah. Nah, faham lah? Rukun pula, kalau tertinggal rukun pada rakaat yang sama, patah balik. Macam dia apa, musalli jumaat dia, dia baru hafal dua ayat. Kan? Baru dua hafal ayat subhanallah. Lepas tu dia duk try dalam sembahyang dia. Dia baca Fatihah, lepas tu dia baca surah tu. Dia baca surah tu sampai sekerat tu dia ingat tak mana dia nak sambung lagi. Dia dah mungkin rakaat dia tu benda sambung lagi. Dia bangkit rakaat kedua tu terus dia sambung ayat tu, terlupa Fatihah. Oh, ni standard jadi bomba sekilas tu. Biasa tunjuk tu imam biasa jadi. Sebab pasal dia tu ingat dia nak sambung tambah lagi, ingat dia sambung tambah lagi, sambung tambah lagi. Lepas dia terlupa Fatihah. Kalaulah dia teringat kata dia terlupa Fatihah tu dalam rakaat yang sama, elok dia rukuk ataupun dia sujud, ya Allah Fatihah tak baca. Kalau dalam rakaat yang sama dia kena buat apa? Kena patah balik. Tak boleh terus lah, patah balik. Pasal apa? Pasal dia tertinggal rukun dia dalam rakaat tu. Patah balik lagu mana? Jangan rewind. Dia rewind pula. Dia sujud lagi. Dia rokok sikit. Tak payah. Itu rewind. Jangan rewind. Terus bangkit. Duduk tempat posisi tu tadi. Dan macam Fatihah balik. Sekali kena sujud sawi tak? Kena sujud sawi. Sebab terlupa. Faham? Tapi kalau dah terlepas dah tu, rokaat tu, baru teringat lah tadi rokaat tadi tak baca Fatihah, apa dia nak buat? Dia kena tambah lagi satu rakaat. Kalau terlupa benda sunat, kena tambah rakaat dah. Dah tinggal, tak payah. Tak payah tambah, tak payah apa. Terus dia sembahyang tu. Sembahyang sudah dikira sah. Pasal apa? Pasal rukun dah sempurna. Sunat dia tak apa. Baik. Kemudian tuan-tuan sekalian, mengangkat tangan ketika i'tidal sebagaimana takbiratul ihram. Oh, tadi waktu nak turun rokok, Allahu Akbar, turun rokok. Sami'allahu liman hamidah. Angkat. Dua, tiga dah. Yang keempat, mengangkat tangan ketika bangun pada rakaat yang ketiga selepas tahiyatul awal sebagaimana takbiratul ihram. Yang ni pun lagi satu, duk tengok orang duk buat. Tiap-tiap rakaat dia bangkit, dia angkat takbir. Faham tak ni? Ya. Daripada sujud dia terus bangkit, oh dia angkat takbir. Ada kawan terus tak angkat. Sebab dia tak tahu nak angkat mana tu. Ataupun dia malas. Faham tak? Ataupun subhanallah ni, kalau nak angkat, gini je ingat. Kalau bangkit daripada duduk, angkat. Kalau bangkit daripada sujud, tak payah angkat. Kalau ada duduk tahiyat, angkat. Kalau tak ada duduk tahiyat, tak payah angkat. Faham tak ni? Ingat elok-elok. Sekarang kita sepak batu, kita balik pula. Kalau jalan kong, boleh. Oh, saya kena. Faham tak? Macam cerita Piramli makan ubat. Masuk dia dalam sembahyang kita sekali. Kecuali kalau kita sembahyang apa ni, kita apa, masbuk. Tadi dah kita duduk tahiyat dengan Tok Imam, kemudian kita nak tambah lagi satu rakaat. Ingat kalau bangkit pada tahiyat dah, angkat tak. Faham tak? Kita ustaz tak payah buat benda pokok kecil-kecil. Oi, jangan main-main. Ni lah benda nak tampung-tampung kecacatan-kecacatan sembahyang kita ni. Sebab tu nak memperelokkan semayang ni, pasal kita punya tahu, kita tahu kita punya semayang tu tak elok. Yang rukun kita tak kemas. Fatihah kadang kita tu masih tak apa nak okey lagi. Rokok kita pun tak apa nak okey lagi. Apa nak rokok tu, benda-benda rukun ni masih belum sempurna. Inilah yang benda-benda sunat yang kecil-kecil ni lah. Nak tampung-tampung bagi elok semayang tu. Kalau tak buat, tak elok lah. Faham tak? Lumpur. Rukun ni, kalau nak ambil kereta mudah faham lah. Rukun ni dia macam komponen kereta yang wajib ada. Yang kalau tak ada dia, orang tak panggil kereta. Apa dia? Enjin. Ni lah. Tayar. Steering. Tak ada steering boleh buat? Tak boleh lah. Apa dia?
break, ha, minyak pandai makcik. Tak. Pusing. Kusyen tuan-tuan pun kerusi ni lah. Tak tahu selama. Kan? Ha, tapi break dia elok sekejap. Break. Boom. Kelihatan kerusi-kerusi kat depan. Ha. Kan? Apa sunat? Sunat apa? Tak apa sunat apa? Sunat apa ni kalau tak ada dia jadi susah dia tahu. Apa dia? Macam cermin depan. Kan? Macam lampu. Ha, wiper ke? Wiper pun sunat hai-hai pun. Kalau sunat hayat ni tak boleh spori mana ezoksa macam itu saja kiyo bro kan lepas tu ada stiker ke apa ke oh, nak bagi cantik kita tu kalau tak ada boleh lah boleh lah jalan juga kita tapi tak cantik lah faham tak ni tu cerita dia nak bagi faham subhanallah kita kalau rumah bocor-bocor sikit-sikit pun masya-Allah Rabbi subhanahu panggil tukang memek ayam nitik ya titik titik hujan lebat ayam nitik sikit oh panggil-panggil tu tukang memek memek pepek-pepek ni apa mau tampung apa semua ni kata bayar sampai RM90 apa semua bocor sikit kan ni sembahyang bocor banyak pun tak mau nak tampung malas nak angkat Allah nak malas nak angkat takbir sikit pun malas semua malas yang tu tak mahu tampung yang benda dunia kita nak tampung sangat kita bercalak sikit pergi polish nak pergi elok pergi semayang tak mahu nak polish faham tak? Buat baik salih ala sayyidina Muhammad kemudian yang ni bab mengangkat tangan yang pertama yang kedua meletakkan perut tapak tangan kanan di atas tangan kiri dan memegangnya dan meletakkan di bawah dada atau di atas pusat. Meletakkan perut tapak tangan kanan di atas tangan kiri dan memegangnya sedang meletakkan di bawah dada atau pusat. Hikmah memegang tangan itu ialah meletakkan kedua-dua tangan itu supaya tidak bergerak ke kiri dan ke kanan. Yang tak ni supaya apa? Kalau duk lepas lagu tu pusat dia duk merewang sana merewang sini, dia takkan sini pun. Oh, dia kejar. Faham tak ni? Macam mana cara dia? Ulama tunjuk dekat kita yang pertama dia panggil ini saya mengaji dengan Syekh Syedi Yaman yang pertama dia kata dia hamparkan hampar posisi dia kat mana perut saya nak tarik nafas sikit lepas raya dia naik balik faham ni dada di perut duduk ni di antara dua ni antara dua ni di bawah ni pun ada hadis. Tapi mazhab Imam Syafi'i dia ambil di antara sebab ada sebut dada, ada sebut bawah pusat. Imam Syafi'i ambil tengah-tengah. Ya tengah-tengah. Jadi tengah ni. Kemudian bagaimana cara dia? Yang pertama dia panggil hampang. Macam tu. Ha. Yang kedua dia panggil dia cekak. Macam tu. Kan? Ada pula ulama tasawuf pula meletak apa? Angkat jari satu. Macam tu sebagai syahadah. Kan? Nak buat yang mana? Buatlah yang mana satu pun tak apa. Dia letak je kat sini, dia dapat dapatlah sunat. Tak sini, tak sini, tak sini, tak sini, tak sini. Di dada ni dia kena depan. Depan dia pergi dada. Depan. Kan? Dia duduk. Tak sini, macam ni. Atau dihamparkan. Atau yang macam ni. Ada juga ulama tasawuf kata apa? Tutup hati. Tak kiri, tutup hati. Tutup bukan main tapi merewang mata juga. Tapi subhanallah sampai Ukraine dia pium. Baik. Kemudian ingatlah tiga-tiga posisi tadi lah. Satu dihampar, satu di grip. Kemudian ataupun satu lagi yang tunjuk syahadah tu. Yang ni syahadah ni lemak tasawuf. Ini itu yang basicnya asal dia dua lah satu klip satu hampa. Okey. Kemudian membaca doa tawajjuh atau iftitah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukrata wa asila wajhaka wajhal ladzi fatara samawati wal ardi muslimin min al-musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin. Jangan terbalik. Lagi dia terbalik
musyrikin ke muslimin, muslimin ke musyrikin. Tidak paham makna dia tu. Faham tak? Ni. Yang mula musyrikin. Ah, mula musyrikin dulu. Ingat musyrik dulu. Kemudian baru muslim. Baik, masalah semua. Ni, puan-puan, ada ketika-ketikanya tak boleh baca doa iftitah. Ada ketika-ketikanya tak boleh baca doa iftitah. Adakah waktu ada waktu tak boleh? Waktu mana? Siapa tahu? Masbuk? Lagi? Waktu nak habis dah. Betul? Satu waktu masbuk. Kalau kita main masbuk, main-main Tok Imam tengah duduk baca dah. Tok Imam tengah duduk baca surah dah. Ataupun Tok Imam duduk baca Fatihah pun. Tak payah baca. Iftitah tak payah. Allahu Akbar. Terus je baca Fatihah. Pasal apa? Pasal kalau sagi tiba-tiba Tok Imam baca surah pendek. Faham tak? Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Kita dah baca surah Baqarah. Oh, cantik lah. Alhamdulillah. Tiba dia. Alif Lam Mim. Allahu Akbar. Ini sungguh. Mereka terdekut sungguh tu imam. Faham? Kalau kita tak baca surah, kalau kita tak baca doa iftitah, maksud dia bila tu imam rokok, kita rokok pun. Tak payah habis baca Fatihah kita tu. Baru bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Tiba-tiba Allahu Akbar, tu imam rokok. Waktu tu kita terus je rokok dengan tu imam. Tinggalkan Fatihah kita, pasal Fatihah kita ditanggung oleh imam. Tapi kalau kita mula-mula baca iftitah dah, nanti kena qadha balik. Qadha apa? Qadha waktu yang kita belanja untuk kita baca cerita tu. Katalah tengok wajah tu wajah. Berapa second lah? Wajah tu wajah lillazi fatara samawati wal ard hanifan muslima wa ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lah wa bizalika umirtu wa ana minal musyrikin. Udah katalah 20 second dia guna. Masa yang diperuntukkan untuk baca doa kita tu. Nanti dalam Fatihah dia tu, selepas tu imam rokok, dia kena ganjak lagi 20 second untuk dia qadha balik, dia ganti balik waktu yang dia guna untuk doa kita tadi ni. Faham tak ni? Maksudnya kita lanjut Fatihah tu sampai habis lah. 20 second tu boleh habis Fatihah dah kot, insyaAllah. Faham tak ni? Kalau dengan membaca Fatihah tu yang panjang tu boleh menyebabkan sampai dia terlepas 3 rukun besar imam tu, maka waktu tu subhanallah dia kena berhenti, dia kena ikut imam, nanti dia kena tambah balik lagi 1 rukun. Cerita dia kalau dia buat doa iftitah nanti menjadi susah dia. Jadi cerita dia kalau perempuan masuk dia masbuk tu imam dah sembahyang lah, abaikan Fatihah kita. Apatah lagi abaikan iftitah kita ni. Apatah lagi kalau imam dah duduk baca surah dah, waktu tu tak payah lagi baca doa iftitah. Kalau untuk masuk-masuk itu imam baru duduk baca surah Fatihah, insyaAllah sempat untuk kita baca doa iftitah. Tapi kalau masuk-masuk itu imam dah duduk baca surah dah, tinggal terus baca surah Fatihah. Kalau imam rokok, kita belum habis lagi Fatihah, berhenti rokok bersama dengan imam, sebab imam menanggung Fatihah. Faham ni? Cantik. Lagi satu apa tak boleh baca doa iftitah bila? Bila dah duduk di hujung waktu sangat dah. Ingatlah, kalau kita duduk ralik, dia ada satu, satu terlena, satu teralik. Terlena tak apa, terlena ni kira macam dia tidur awal sebelum masuk waktu. Jangan tidur pada waktu tu, dah masuk Allah apa dia lena. Lena ni apa tu terlajak, dia kata apa, oh terlena tak apa dah. Yang tu sengaja tidur dalam waktu dah. Ni awal tu. Pukul 12 tu lena dah, letih lah tu, kenuri banyak, rumah tu buka banyak. Sana sini, dengan ketupat lemah, mau masuk perut. Faham tak? Putih lah, ya, balik-balik gam pukul 12. Jaga-jaga, lagi 5 minit dah habis zuhur. 5 minit dah habis zuhur. Kan? Kalau tertidur, tak apa. Tapi kalau kali duduk sembang, orang duduk main rumah, kan? Buat rumah tu buka, sembang-sembang, 5 minit lagi nak habis zuhur. Waktu tu, dia tak boleh buat dah doa iftitah. Ingat, kalau dia teralih, dia wajib sempurnakan 4 rakaat zuhur dia ni dalam waktu dia. Tak boleh lebih. Kalau dia masuk rakaat 3, rakaat keempat dia masuk-masuk dah waktu asar dah. Masuk azan dah. Waktu tu sembahyang tu bukan dikira sebagai sembahyang tunai. Sembahyang tu dikira sebagai sembahyang qadha. Dosa dia wajib bertaubat.
Faham tak ni? Dia mesti sempurnakan empat rakaat ni. Jadi bila nak sempurnakan empat rakaat ni, maka tinggalkan yang sunat-sunat ni. Tinggal pun tak parah. Contoh macam bacaan selepas daripada Fatihah, tinggal pun tak parah. Faham tak? Waktu kita rokok pun kita baca Subhanarabbiyal Azim sekali pun cukup dah. Faham tak? Kalau tak baca pun tak apa. Janji ada pos sekejap, janji ada tempat ni lah. Allahu Akbar Semial. Tapi dah pos tu baca lah Subhanallah, Subhanarabbiyal Azim, Wabihamdi, contoh kan. Mula bagi yang panjang-panjang, yang sunat-sunat semua tinggal. Sebab dia wajib untuk sempurnakan empat rakaat tu dalam waktu dia. Kalau dengan dia baca doa iftitah, dia duduk jaga yang sunat sampai menyebabkan dia terlepas habis, waktu tu berdosa hukumnya. Faham tak ni? Sama je kita buruk macam tu. Bila terlambat dah, jaga-jaga terlambat dah, waktu tu ambil yang wajib je dalam wuduk. Apa dia yang wajib wuduk? Empat. Apa ni? Muka, lengan, kepala, kaki. Empat ni ya? Berapa kali? Kali ya? Sapu sekali, lengan sekali, lengan sekali, kepala sekali, kaki-kaki sekali. Allahu Akbar, semayang. Doa fitah dah baca dah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawm. Tu pun kena jaga juga. Tak boleh rosak juga Fatihah dia. Lagi laju sangat sampai rosak Fatihah dia. Satu nafas dia pun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawm. Dini ya kena abdu iya kena setahil. Masyaratul mustaqim. Masyaratul ladhi la'an amta alaihi mahali mahdubi alaihi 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 pernah dia lah subhanallah seminit habis empat rakaat. Tak boleh juga, rosak juga. Faham tak? Oh, yang mana yang apa ni, dia panggil apa, yang wajib, yang rukun, tetap nak kena jaga begini lah. Yang sunat-sunat tinggal. Sebab tu kita nak kena mengaji, kita tahu yang mana sunat, yang mana yang fardu. Dia kalau tidak, kita tak tahu nak tinggal mana satu. Oh, yang mana sunat hayat ni, mana sunat apa. Puan-puan, kita hidup mengaji ni kot adalah 2-3 kerat yang tahu mana sunat hayat, sunat apa. Kalau tanya yang lain-lain tu tentang sekian, mesti saya lebih kuliah. Tanya saja dulu, tanya atas semua. Ha, dalam semayang ada berapa jenis sunat? Duduk apa? Ha, yang tunduk rapat tu nak tanya ringan. Ha, satu sunat apa? Sunat hayat, sunat apa? Sunat hayat tu apa? Tunduk pula dah. Tak tahu. Dia kira semua lah Ustaz, senang sendiri, kira semua buat lah sunat. Oh, bukan mereka macam tu. Ada ketika dia tak boleh buat yang sunat tu, kita tinggal. Faham tak ni? Masalian semua tu, faham. Baik. Doa iftitah, sama macam kita sebut tadi ni, kalau dia dah masuk peringkat, dia dah baca, dah bismillah untuk baca Fatihah dia, waktu tu tinggalkan. Tak perlu lagi diulang doa iftitah dia tu. Pasal doa iftitah tu sunat. Cerita dia, nak faham elok-elok macam ni. Kalau dia dah langkah masuk rukun berikut dia dah, dia tertinggal sunat tu, yang sebelum tu, maka abaikan. Jangan duk batas balik buat lah. Walaupun baru nak intro, baru nak intro masuk, dah abailah, tinggal. Jangan duk ulang lagi lah. Faham ni? Baik. Kemudian yang keempat, ta'awud. Bila ta'awud, a'udzu billahi minasy syaitanir rajim. Cuba sebut dengar, saya nak dengar. A'udzu billahi minasy syaitanir rajim. Tak pasal apa? Pasal kita selalu duk bunyi a'uzu, zu. Kalau zu tu apa dia? Zain. A'udzu. Da. A'udzu billah. A'udzu billah. A'u. A'udzu billah. Kami duk mengaji dengan syekh ya. A'udzu billah. Buka-buka Quran aja. Ha, kita qira, dia suruh kita baca. Kita buat a'udzu billah, a'udzu. Oh, mula-mula boleh kena lah. Lepas tu buka-buka kita baca habis. Intro-intro kita tu. A'udzu zu. Zal, zal. Bila zal ni dia kena lidah keluar sikit. Ha, nah. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. A'udzu billah, ta'awuz baca sebelum Fatihah. Dah baca setiap kali Fatihah ke? Boleh dibaca pada setiap kali Fatihah. Boleh. Tadi masalah apa sunat hukumnya. Nah? Dia a'udzubillah ni tuan-tuan sekalian, dia minta jauh daripada syaitan yang suka ganggu kita dalam sembahyang.
suka ganggu kita bila nak baca Al-Quran. Sebab tu disunatkan kepada kita, bila kita nak baca Al-Quran pun baca A'udzubillah. Kadang-kadang dalam bab-bab sebalik baca Al-Quran ni, ada ketika-ketika ni kita tak perlu untuk baca Bismillah. Macam kita duduk dari pertengahan ayat, kita nak mula-mula tu dah pertengahan ayat dah. Waktu tu tidak lagi tak disunatkan kepada kita untuk baca Bismillah, tapi disunatkan kepada kita untuk baca A'udzubillah. Faham ni? Baik. Yang kelima, menguat dan memperlahankan bacaan Al-Fatihah. Sunnah membaca Al-Fatihah dengan surat-surat dengan suara yang kuat pada tempat-tempat yang ditentukan, iaitu pada dua rakaat yang pertama solat Maghrib, Isya dan Subuh, solat Jumaat, solat dua hari raya, sunat dua hari raya, gerhana bulan, minta hujan, tarawih, witir dan solat untuk mengerjakan tawaf. Ini kena kuat. Sembahyang gerhana matahari kena kuat. Apa yang jadi belah siang plan? Faham tak ni? Kecuali semayang raya. Faham? Kecuali semayang raya dan semayang Jumaat. Yang lain, yang semua sunat-sunat yang lain, kalau buat belah siang, perlahan. Kalau buat belah malam, kuat. Macam kita semayang sunat tasbih. Main sunat tasbih, ada waktu dah main sunat tasbih? Siang boleh tak siang? Boleh. Malam boleh tak? Boleh. Boleh. Dia buat sunat tasbih pukul 3 pagi, 4 pagi. Menunggi-nunggi. Sebab lama sangat, kan? Mengantuk. Waktu rokok boleh nak. Mimpi tu. Dia sedak-sedak, dia duduk dalam posisi rokok juga, tapi kepala duduk atas tanah. Dia pun heran. Sebab tu saya jarang bawa sunat tasbih ni pagi-pagi waktu qiyam bulan. Pasal orang mengantuk lah, kita mengantuk. Selalu saya buat waktu mana? Waktu duha kan? Waktu apa ni, lepas duhur ke ataupun lepas isyak ke, tak boleh. Waktu-waktu yang orang segar-segar sikit, baru dia feel sikit dia tak tasbih. Waktu bangun qiyam mulai tu, kita buat sunat tahajud, buat sunat taubat, buat sunat hajat, yang jenis dua tu kan. Kalau buat sunat tasbih belah siang macam pelan, buat sunat tasbih belah malam macam kuat. Buat sunat hajat sebelah malam macam kuat. Buat sunat hajat sebelah malam, buat belah siang macam pelan, siang malam macam tu. Faham ni? Tapi boleh tak? Ni, tentang tak sejarah pasal apa yang kita baca kuat baca pelan ni. Ini ada sejarah ni Allah simpan dekat kita. Ulama sebut. Sejarah dia. Apa sejarah dia? Kalau lah anak cucu kita tanya kan? Semayang. Betul? Waktu turun perintah semayang ni, waktu tu Nabi duduk di mana? Di mana? Mekah. Apa dalil dia? Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba dari masjidil haram ke masjidil aqsa. Tu kisah apa tu? Isra Mi'raj. Isra Mi'raj terima apa tu? Sembahyang. Isra Mi'raj ni Nabi berjalan dari masjid mana ke masjid mana? Masjid haram ke masjid aqsa. Masjid haram ni duduk di mana? Mekah. Jadi waktu tu Nabi duduk Mekah. Turun perintah sembahyang, Nabi duduk di Mekah. Waktu tu musuh Islam tu ramai lagi ni. Siapa yang tonjol kata dia Islam, nampak dia Islam, dia ditangkap, disembelih, tangkap, di azab, dibunuh sebagainya. Tapi Allah turun perintah sembahyang waktu tu. Kena sembahyang lah, wajib sembahyang. Dia turun perintah walaupun tu nak kena sembunyi-sembunyi. Jadi cara nak sembahyang macam mana? Siang ni orang-orang musyrikin duduk sibuk jalan lalu. Waktu ni, waktu duduk di Mekah, waktu tu orang perintah sembahyang ni belum syarat lagi untuk sembahyang jemaah. Belum sembahyang jemaah ni waktu Nabi dah pindah ke Madinah. Faham tak? Kemudian masa lihat sembahyang macam mana? Sembahyang pelan-pelan. Faham ni? Musyrikin duduk lalu lalang niaga apa semua. Faham tak? Sembahyang di rumah masing-masing. Malam macam kuat sikit. Pasal apa kuat sikit? Pasal musyikin pergi karaoke. Lepas tu duduk tengok kilauan mat. Dia tengok kilauan mat. Waktu tu orang Islam boleh dah macam kuat sikit.
baca kuat pun bukan jemaah lagi, baca sorang-sorang. Bukan kuat mana pun, bukan pakai mikrofon pun, kuat sikit je. Bismillahirrahmanirrahim, sekadar dia aja. Faham tak? Itu yang kalau orang tanya kita pasal apa, siang baca pelan, malam baca kuat. Allah nak simpan kisah ni supaya jadi peringatan dekat kita ni sampai bila-bila ni. Nuh, orang di orang waktu Mekah dulu, duduk Mekah dulu, waktu orang musyrikin duduk serang apa semua pun, bila turun perintah semayang, wajib semayang. Dan kita buat juga semayang. Kita ni musyrikin pun tak ada, tapi tak mau semayang. Betul tak ni? Itu Allah nak simpan. Tapi semayang Jumaat kuat kan? Bila tu? Siang tu. Betul tak ni? Pasal apa? Siapa? Ramai. Ramai? Oh, yang paling pertama ramai. Lagi? Pasal kuat. Kuat. Lagi? Pasal turun perintah untuk sembahyang Jumaat ni waktu sahabat dah pindah di Madinah dah. Mereka dah ada negeri mereka dah kat situ. Mereka dah kontrol semua dah waktu tu. Tak ada masalah apa nak kuat dan sembahyang dah kat semua kan. Tak ada masalah apa. Siapa? Tak ada siapa nak kacau mereka. Faham tak? Waktu tu Nabi masih di Mekah. Waktu tu Mus'ab bin Umair Nupi jadi duta Islam. Dialah para sahabat semua pakai dia ikut dia. Dia hantar surat dekat Nabi, Rasulullah boleh tak kami nak berhimpun hari Jumaat? Nak kami nak main ramai-ramai hari Jumaat? Nabi suruh, silakan. Siap buat khutbah lagi semua. Khutbah tu ceramah lah, siap ceramah. Faham tak? Bunda datang ceramah semua. Lepas tu buka semayang ramai-ramai. Subhanallah. Boleh. Waktu mana? Waktu dia pernah pindah ke Madinah. Tapi boleh tak kalau kita nak baca pelan-pelan? Malam pun baca pelan, siang pun baca pelan. Boleh tak? No, orang lelaki-lelaki lah, orang perempuan baca pelan je. Sunat bagi dia baca pelan je. Orang lelaki-lelaki, boleh tak nak baca pelan-pelan? Waktu mayang maghrib, mayang isyak, boleh tak? Boleh, sah lah. Pasal apa? Pasal sunat je. Baik, kalau kita masbuk, kemudian kita bangun. Kita masbuk, kita ambil duduk dengan Tok Imam. Duduk dah. Apa ni, rokat pertama lah. Rokat, Tok Imam rokat akhir dah. Kita baru satu, kemudian kita bangkit lagi. Ada lagi tiga lagi. Contohlah kan, ada lagi Isyak, Isyak. Ada lagi tiga lagi nak kena tampung. Dia bangkit-bangkit rokaat berikutnya tu, perlulah dia baca kuat. Adakah disunatkan kepada dia untuk baca kuat? Kalau bangkit, baca kuat tak? Tak. Pasal apa tak baca kuat? Pasal, cuba bayangkan kalau semua yang bangkit semua baca kuat, apa jadi? Kalau ada 5-6 orang belakang tu, semuanya masbuk. 5-6 orang bangkit, oh, kau ni, Bismillahirrahmanirrahim. Kau ni, Bismillahirrahmanirrahim. Kau ni kata, Bismillahirrahmanirrahim. Pelan sikit, oi. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi selama bukan. Faham tak? Tu Imam nak zikir pun habis berterbuk habis dah. Bukan selama berkelir kat belakang. Faham tak? Jadi waktu tu bangun daripada masbuk, baca pelan-pelan ni dia sudah sendiri-sendiri semayang lah. Kecuali kalau ada orang main cepuih dia kat belakang. Wah, cepuih. Main-main belakang waktu. Cuit dia. Nanti dia di Imam. Dia di Imam, dia baca kuat. Dia zahirkan bacaan dia. Pasal apa ada orang makmum ikut belakang dia. Faham tak? Kadang-kadang orang nak tahu orang tu setuju jadi Imam ataupun tidak, ialah dengan orang tu dikuatkan bacaan dia. Kita tahu kata orang tu setuju untuk jadi Imam kita. Ada kawan saya ni, nak abang kata tak reti yang orang ni. Dia tengah duduk semayang pelan-pelan. Tengahlah duduk semayang pelan-pelan. Salih Allah Syedah Muhammad. Dia semayang sorang-sorang dia. Tahu-tahu ada seorang main kat belakang dia. Main kat belakang dia nak suruh dia jadi imam lah. Yang kawan ni dia duduk semayang sunat. Dia tak tahu pula kata semayang sunat tu pun boleh jadi imam kepada orang lain semayang tamak. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan tengah semayang sunat, tiba-tiba ada tu tengah-tengah bayang sunat zuhur, tiba-tiba ada orang main cuit kita, dia nak jadi, dia nak lantik kita jadi imam, dia nak semayang zuhur, boleh tak? Boleh. Puan-puan, tuan-tuan boleh lantik siapa-siapa yang sedang semayang di depan untuk jadi imam semayang kita, walaupun apa jenis semayang dia tu, kecuali dua je. Semayang mayat. Mayat ni mayat pun duduk pergi cuit-cuit lagi, saya tak tahu lah. Dia main-main lapan, dia tengok ramai orang duduk semayang sunat kat situ. Duduk semayang apa, dia pun pergi cuit kat belakang, kawan belakang dia berani pasal apa lah. Lagi satu semayang apa? Siapa tahu?
Agak-agak lah semayang apa yang pelik sikit? Semayang raya. Eh, semayang raya? Tak pelik. Raya apa pelik? Tak bunyi lagi, tak bunyi lagi. Semayang apa yang pelik agak-agak? Macam tengok fikir, semayang apa pelik sikit? Ha? Apa pelik? Sudah apa? Pertubah nikah? Kan? Sembahyang gerhana. Oh, nak kata yang tu saya. Pasal apa sembahyang gerhana pelik? Sebab tak? Pasal dia ada dua kali? Rokok. Ya, rokok. Bangun baca lagi. Rokok lagi sekali. Tidak. Yang tu tak boleh ikut. Yang selain pada tu, orang tu sembahyang witir ke, orang tu sembahyang sunat ke, orang tu sembahyang apa pun sembahyang, semua boleh ikut. Kita boleh ikut dia. Kita nak sembahyang zuhur, kita nak sembahyang tamam. Dia boleh lah. Faham lah. Ha. Walaupun orang tu dia tak setuju jadi imam. Dia pergi kat kawan ni. Kawan ni dulu senyap. Dia kata kawan ni tak setuju dia jadi imam. Dia tak puas hati. Dia pergi semayang sorang-sorang kat tepi ni. Kemudian dia habis-habis semayang cepat-cepat. Dia tunggu kat depan pintu. Dia kawan ni keluar-keluar apa semua. Dia sound tu. Dia kata aku nak ambil jadi imam pun tak mau. Sebab tu aku pergi forqah habis semayang empat leh sorang-sorang. Dia kata apalah aku dia tak kerti dia kata. Kawan ni kata dah, aku tak kerti. Dua-dua pun tak kerti. Kita lantik orang jadi imam, kalaupun dia tak setuju jadi imam, kita sah jemaah kita. Sebab yang wajib untuk niat jadi makmum, hanyalah makmum. Imam tak wajib niat dia jadi imam. Faham tak? Ikut ayah dia. Dia pun ikut, dia duduk jeling-jeling, ikut aku pasal. Ikut. Habis semayang apa bagi salam. Terima kasih lah sebab jadi imam. Hei, saya tak mau jadi imam pun. Jadi ikut saya persepak. Tak apa, alhamdulillah. Saya dah dapat dah pahala jemaah. Walaupun tuan, kalau tuan tambah sikit je niat untuk jadi imam, tuan pun dapat pahala jemaah ni. Tapi tuan tak niat, tuan tak dapat. Saya dapat, alhamdulillah. Faham tak ni? Ha, walaupun makmum, walaupun imam tak niat untuk jadi imam. Tanda dia niat, tanda dia setuju jadi imam, dia baca kuat. Dia kuatkan Bismillahirrahmanirrahim. Ataupun dia dah habis dia baca Fatihah. Waktu tu kita baru majlis, dia dah baca surah. Perlu dia ulang Fatihah dah? Tak payah dah. Waktu dia baca surah tu dia kuatkan sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Boleh? Faham ni? Mudah ajak perempuan ni sekali apa nak faham dah. Balik jadi lupa. Baik. Okey. Disunatkan pula membaca Al-Fatihah dan surah dengan perlahan pada tempat selain daripada yang disebutkan. Sunat pula kalau nak baca Fatihah dengan pelan pada waktu-waktu yang lain. Rakaat ketiga, rakaat keempat. Sunat bagi dia baca pelan. Kalau dia baca kuat boleh tak? Ui, empat-empat rakaat dia tiba darah belakang. Kan? Boleh tak? Sah tak mayat dia? Sah. Cuma tak hilang pahala sunat. Pahala sunat apa? Bagi pelan baca Fatihah pada waktu-waktu yang saya dekat pra-tahfiz saya tu, saya buat selepas mayang isyak. Budak-budak tu semua lepas main isyak, main isyak fardu, lepas tu main sunat. Waktu main sunat tu, saya suruh mereka semua baca kuat. Imam pun kita suruh mereka lah, budak-budak tu. Imam salah seorang tu. Yang best tu semua pekat berbual dengan imam. Siapa yang imam ni? Saya usah, saya usah. Dengan perempuan pun kat belakang. Kita cari yang kemas sikit, duduk depan. Baca daripada awal sampai habis, kuat semua. Dengan doa iftitah pun kuat, Fatihah pun kuat, surah pun kuat, apa ni, tasbih waktu rokok pun kuat, sampai tahiyat pun kuat, kuat semua. Tahu siapa? Belajar? Belajar. Sebulan je, balik baca sahih pada mak ni. Mak pun dah belajar dengan anak baca tahiyat. Oh, tahiyat tu mubarak. Silap, atah. Oh, dah, anak kita tegur. Budak tu tiap-tiap hari, boleh tak? Boleh, dalam keadaan anak nak mengajar. Oh, tu. Okey. Kemudian yang keenam membaca amin selepas Al-Fatihah. Sunat juga berhenti sebentar sebelum membaca amin. Maksud amin tu apa? Perkenankan ya Allah. Maksudnya apa? Waladdal.
Amin. Jangan waladhalin. Amin. Tak boleh. Bukan tak boleh. Tak dapat pahala sunat. Berhenti sekejap. Pos sekejap. Waladhalin. Amin. Amin itu mempunyai empat huruf yang mana Allah menjadikan tiap-tiap satu malaikat yang akan berkata, ya Allah ampunkanlah bagi orang yang berkata amin. Ni, dalam sembahyang semua perbuatan kita sebagai makmum mesti